Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, zikir nak bersihkan hati. Allah berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Kita tadi dah sebutkan bagaimana nafsul mutmainnah itulah barulah darjat dan maqam yang hanya terpelihara pada gangguan syaitan. Tapi bila orang tu sampai pada darjat nafsul mutmainnah, Allah sebutkan dalam Quran, ala bizikrillahi tatmainnul qulub. Sebelum itu ayatnya, alladzina amanu yatma'innu qulubuhum bizikrillah. Ala bizikrillahi tatma'innul qulub. Orang-orang yang beriman itu yatma'innu qulubuhum, tenang hati mereka, bizikrillah, dengan zikir pada Allah. Ala, ketahuilah, bizikrillah, dengan zikir pada Allah, yatma'innul qulub, tenang hati. Jadi daripada zikir itu baru dapat nafsul mutmainnah. Tapi kita sekarang zikir tak dapat juga, pasal kita tak ikut jalan. Maaf tuan-tuan, contoh mudah saja. Kita sakit lemah jantung, sakit kencing manis, macam-macam penyakit zaman sekarang. Jangan kata orang tua, muda pun dah penyakit dah. Kemudian kita pergi farmasi. Farmasi gedung obat. Kita ambil vitamin A. Vitamin A ni bagus ni. Nak kata kalau vitamin A ni macam ni, dia kelebihan dia, fadilat dia. Kita ambil, makan. Kita ambil vitamin B kompleks, kita makan. Kita ambil vitamin C, kita makan. Kita ambil vitamin D, macam-macam vitamin. Orang kata ini bagus makjub, makan. Orang kata bagus ni, kayu akar ni, ini kayu ali, tongkat ali, oh makan. Sembuh tak sakit dia? Mungkin sembuh, mungkin tidak. Nasib-nasib lah. Nasib-nasib. Tapi kalau dia pergi pakar, spesialis, doktornya mahir, awak sakit lemah jantung ni, ini obat dia. Ini obat lemah jantung, awak makan setiap pagi 2 kali 2 biji, malam 2 biji. Kalau bila awak sesak nafas ke apa, awak makan lagi 2 biji. Dia bagi obat. Segi hukum akal, hukum adat, insya-Allah obat doktor profesor yang spesialis ini lebih mujarab daripada yang kita ambil di gedung farmasi yang kita pun tak tahu mujarab atau tidak. Betul ke tidak tuan-tuan? Betul ke tidak saya dengar? Akal, logik. Begitu juga ulama-ulama tasawuf tariqah yang sudah mahir, yang sudah tahu obat yang betul dapat obat hati, penyakit riak, ujub, semua macam-macam ni. Ini obat dia. Oh, saya tak maulah. Saya nak ambil dalam Quran sehadis, saya baca sendiri. Silakanlah, kita pun tak kata salah. Jadi, kita nak try. Jadi, kita hanya trial and error. Eksperimen. Tajrubah. Buat. Dapat hasil, betul ke salah. Macam orang sedang mencari-cari lah. Belum tentu dapat. Tapi yang dijalankan oleh ulama-ulama tasawuf tariqah sudah terbukti berjaya mengobatkan hati-hati orang-orang yang sakit jiwanya. Buktinya, orang yang mengamalnya sudah pun sampai pada darjat awliya Allah. Buktinya, Syekh Abdul Qadir Jalani. Buktinya, Abu Hasan Asyadzali. Buktinya lagi, Syekh Junaid Al-Baghdadi. Banyaklah semuanya ulama-ulama ni. Yang saya sebut semua ulama ni semua ulama awliya Allah dan juga ulama syariat. Dah terbukti mereka mengamalkan tariqah dengan sujujur, ikhlas, betul ikut kafiat yang telah ditunjuk. Berjaya mereka dapat makam yang mulia. Mana ustaz tahu yang mereka dah sampai makam para wali? Mana ustaz tahu yang dia tu wali? Memanglah ada wali kita tak kenal, ada wali kita kenal. Macam mana kenal? Allah tunjukkan karamah dia. Dia ada karamah. Bila dia ada karamah, bukan kita dah belajar dalam akidah. Perkara yang khariqul adat, yang menyalahi adat tu, ada nama irhas. Irhas tu ialah untuk para nabi sebelum diangkat jadi nabi. Ini macam mengajar tuan-tuan, minta maaf tuan-tuan ya. Cuma kita muzakarah. Yang nama mu'jizat, yang diberi hanya pada nabi-nabi dan rasul. Yang nama karamah, yang diberikan kepada para awliya Allah. Yang nama ma'unah, yang diberi kepada orang-orang salihin. Yang bernama istidraj, kepada orang Islam yang jahat tetapi ada pula kelebihan dia. Yang bernama sihir, yang diberi kepada orang kafir. Nah, sekarang Syekh Abdul Qadir Jalani, dalam manaqib beliau ni kalau mengajar 70,000 orang tuan-tuan. Yang duduk dalam kelas mengajar, di antara orang awam, alim-alim ulama tafsir, hadis, fikih, semua ada duduk.
Di dalam maktabah ni tadi saya tengok ada kitab Mughni Ibnu Qudamah dalam fiqh mazhab Hambali. Beliau adalah murid Syekh Abdul Qadir Jalani. Gambarkan tuan-tuan. Hebat tak hebat Syekh Abdul Qadir Jalani? Murid-murid dia semua jadi ulama-ulama. Beliau mengajar 70,000 orang. Zaman dulu mana ada mikrofon? Macam mana orang nak dengar 70,000 orang? Jadi cacat tongkat. Semua cacat tongkat. Ujung-ujung sana cacat tongkat. Dia bersyarah keluar suara kat tongkat. Pelik ya? Pelik apa? Kalau Allah nak jadikan innama amruhu idza arada syai'an an yaqula lahu kun fayakun. Bukan susah sangat. Tapi benda pelik. Pelik bagi kita. Itulah namanya khariqul adah. Menyalahi adat, menyalahi kebiasaan. Tapi tidak mustahil di sisi Allah Ta'ala. Itulah karamah. Mungkinkah Syekh Abdul Qadir Jalani sihir agaknya tak? Dia boleh buat pelik. Tengah-tengah mengajar, ada masalah, ada perkara, dia nak keluar orang ramai, 70,000 nak jalan pun tak boleh. Dia jalan atas angin. Jalan atas angin aja. Tiap-tiap hari, normal, season dah macam tu. Orang tengok dia jalan atas angin macam biasa. Sampai semua ulama Baghdad, tak ada siapa lagi nak tolak Syekh Abdul Qadir Jalani dengan kekeramahnya. Al-Imam Zahabi dalam Siratul Alamun Nubala mengatakan, bahawa karamahnya Syekh Abdul Qadir Jalani sudah mutawatir, tak boleh disangkal lagi. Sampai Ibnu Taimiyah, seorang yang sangat menentang kepada tasawuf dan tarekah pada sebahagian perkataannya, tetapi beliau sendiri mengatakan bahawa Syekh Abdul Qadir Jalani ialah rajulun salihun. Kita nak kata apa lagi tu? Maknanya ulama dah iktiraf dia tu seorang wali Allah. Ulama iktiraf dia tu memiliki karamah, ialah seorang alim ulama yang hebat. Tetapi dialah pengasas tariqah Al-Qadiriyah. Yang kita pun dah faham dah tahu. Habis takkan tariqah sesat pula. Kalau tariqah sesat, Syekh Abdul Qadir Jalani dah sesat. Kalau Syekh Abdul